datrı video kali ini adalah video keempat dalam siri kita tentang ITP di mana kita akan membincangkan tentang rawatan susulan setelah rawatan awal kepada pesakit ITP kita telah diberikan semasa pembincangan kita dalam video sebelum ini kita telah menitik beratkan bahawa tujuan utama rawatan susulan dalam ITP ini ialah untuk memastikan platelet berada dalam tahap yang sama ada normal ataupun cukup tinggi untuk menghalang pendarahan berlaku tapi pada masa yang sama kita kena pastikan yang ubat-ubat yang mungkin kita terpaksa beri kepada pesakit kita pada jangka masa lama ini tidak memberi apa-apa kesan sampingan kepada mereka sekiranya kita memberi mereka aa, rawatan steroid sebagai contohnya kita kena pastikan tidak ada kesan jangka panjang steroid seperti cataract osteoporosis dan juga tekanan darah tinggi dan juga bacaan aa, gula yang tinggi kepada pesakit ini sentiasa diperlukan pantau dan dikawal. Jadi dari segi rawatan susulan ni kita ada beberapa alternatif yang kita boleh bincangkan sekiranya kita mahu pesakit kita tidak mengambil steroid lagi. Antara Uh, pilihannya ini kita kena bincang dengan pesakit kita dan uh, tidak ada uh, rawatan yang universalnya, tidak ada apa-apa masalah langsung. Semua rawatan yang kita beri ini mesti ada uh, kesan sampingan mereka. Jadi, setidak mungkin kita mahu pastikan yang steroid pada pesakit kita, hanya terdedah selama lebih kurang 6 minggu hingga 3 bulan. Kalau kita dedahkan mereka pada steroid pada tempoh masa yang lebih lama daripada itu, mereka akan mula mendapat kesan sampingan di mana mereka mungkin akan mendapat kebengkakan, muka mereka bulat, mereka akan mempunyai banyak air dalam badan mereka, gula mereka tinggi, mereka mula mendapat masalah kenaikan berat badan. Jadi ubat steroid ini pada dos yang tinggi mungkin tidak adil untuk diberikan pada pesakit kita pada masa yang lama. Jadi kita aa, perlu mengambil alternatif pada steroid ini dan selalunya ia adalah dalam bentuk ubat-ubat yang kita aa, kumpulkan dalam kumpulan yang kita panggil immunosuppressant. Jadi ada beberapa jenis ubat yang kita ada di pasaran yang selalunya saya pakai ialah Plaquenil dan mycophenolate ataupun selset Uh, saya prefer ubat-ubat tersebut kerana uh, kesan jangka panjangnya Tidak begitu tinggi kalau kita bandingkan dengan ubat lain Pelakunya uh, ia selamat dan ia boleh digunakan juga Untuk pesakit sekiranya mereka mengandung Walaupun kita uh, secara idealnya cuba untuk mengelakkan Apa-apa ubat ketika pesakit itu mengandung Tapi sekiranya mereka À, ada membuat ah, Plan untuk mengandung Maka kita perlu memilih Ubat-ubat yang selamat Untuk mereka Dan pelakunya adalah Salah satu daripadanya Azathioprine Juga adalah ubat yang ah, Sebenarnya immunosuppressant Begitu juga cyclosporine Yang kita pakai untuk Memastikan yang antah Antibodi pesakit kita Uh, agak rendah supaya badan kita tidak uh, bertindak kepada platelet kita sendiri tetapi apa-apa ubat yang mempunyai elemen uh, immunosuppressant ini akan memudahkan badan kita untuk terkena jangkitan kuman kerana imun sistem kita dikurangkan jadi kita kena pastikan pantauan pada pesakit kita mereka kena tahu yang sekiranya mereka ada demam dan sebagainya mereka patut berjumpa doktor dengan cepat untuk memastikan yang rawatan dapat diberi dengan awal selain daripada immunosuppression antara ubat lain yang kita boleh cuba ialah thrombopoietin mimetic agent yang saya terangkan dalam video yang lepas ada dua ejen ya dalam kumpulan ini yang uh, selalu saya pakailah like, El Trombo pack ataupun Revelate di mana ia adalah dalam bentuk tablet manakala uh, Romiplostim pula ia adalah dalam bentuk suntikan yang kita beri secara subcutaneous jadi seperti macam kita berikan rawatan insulin pada pesakit kita dan dia diberikan selalunya seminggu sekali uh, dari segi kos memang kedua-duanya agak uh, mahal Promy Plus Team agak mahal kalau dibandingkan dengan Edromopac tetapi sekiranya kita perlu memakai dos Edromopac yang tinggi mungkin uh, kosnya juga nanti agak sama pesakit sebenarnya lebih suka pada Edromopac kerana mereka tidak perlu risau yang mereka perlukan suntikan Ubat yang selalu saya pakai sekiranya saya pasti pesakit saya uh, Kurang respon kepada steroid ataupun kurang respon kepada ubat lain Saya selalu menggunakan rituximab kerana saya dapati Satu uh, per 3 daripada pesakit yang diberi rituximab ini, uh, mereka mendapat kesan jangka panjang di mana sekiranya saya berhentikan steroid mereka selepas ini, tahap platelet mereka agak terkawal kalau dibandingkan dengan kalau tidak diberi rituximab. Cara saya beri rituximab ini ialah secara intravenous selalunya seminggu sekali selama 4 minggu. Dan setakat ini memang agak ramai pesakit yang saya pakai dan kesannya agak baik walaupun ada juga setengah pesakit yang mungkin memerlukan rawatan susulan dan, uh, sekali lagi setelah 2-3 tahun tetapi memang uh, banyak saya pakai ya ubat-ubat lain ialah seperti hormon uh, iaitu adenosol dan juga uh, salah satu lagi ubat yang kita pernah pakai ialah Depson iaitu jenis antibiotik kita tidak pasti ya macam mana mekanisme ubat-ubat uh, ini berfungsi tetapi memang terdapat dapat kajian menunjukkan yang uh, platelet mereka dapat dikawal cuma masalah dengan ubat-ubat ini uh, ia adalah jenis hormon terutamanya danazol ya, dia ada kesan sampingan jadi selalunya saya tidak beri danazol pada pesakit wanita kerana ia boleh membuatkan mereka mendapat hormon lelaki jadi saya cuba elakkan. Dapsone pula kadang-kadang boleh membuatkan kesan sampingan pada kulit. Ia adalah jenis antibiotik ya. Jadi ubat ini pada masa dahulu saya banyak pakai tetapi setelah adanya altrombopag dan rituximab saya tidak lagi menggunakan ahannya. Seterusnya kumpulan dan, uh, ubat yang yang kita pakai dalam rawatan susulan sekiranya ubat-ubat lain tidak berkesan ialah kemoterapi. Uh, Jadi agak drastik ya menggunakan kemoterapi kepada penyakit-penyakit yang benign tetapi sekiranya kita tidak ada pilihan lain, um, contoh-contoh ubat yang kita boleh pakai ialah cyclophosphamide dan vincristine. Uh, saya rasa dalam 15 tahun ini saya tidak pakai lagi kemoterapi kepada pesakit ITP saya kerana bagi saya mungkin kesan jangka panjangnya uh, agak agak serius ya kita tidak tahu apa akan berlaku pada pesakit ini sebaliknya sekiranya ubat-ubat lain aa, saya tidak dapat pakai pesakit itu hanya respon kepada serot saja maka saya cadangkan kepada mereka untuk melakukan pembedahan pengeluaran limpa ataupun splenectomy Selepas umur kita 21 tahun, kita tidak perlu lagi menggunakan uh, limpa. Uh, limpa ini pada masa kita kecil, dia adalah sangat berguna dalam membuat ataupun uh, memastikan imun sistem kita mencurah. Tetapi selepas umur 21 tahun, ada organ-organ lain dalam badan yang dapat melakukan tugas yang sama. Selalunya untuk mengeluarkan spleen itu, kita berikan imunisasi kepada pesakit kita dahulu dan saya akan beri ubat antibiotik untuk dimakan selama 2 tahun selepas uh, proses splenektomi ini splenektomi ini masalahnya ia adalah satu pembedahan jadi risiko jangka pendek pada pesakit kita terutamanya sekiranya platelet mereka rendah disebabkan oleh ITP memang agak tinggi pada biasa tetapi dengan uh, kemahiran surgeonnya mereka mungkin dapat melakukan splenektomi ini tanpa risiko yang tinggi sekiranya langkah-langkah yang kita lakukan semasa rawatan, rawatan susulan ini dapat menyembuhkan ataupun mengawal ITP pada sakit kita pantauan masih lagi perlu dibuat kerana ada kemungkinan yang uh, ITP ini mungkin datang semula selepas bertahun-tahun uh, pesakit ini telah remission jadi selalunya saya akan berjumpa dengan pesakit itu setiap 3 bulan ataupun beritahu mereka sekiranya mereka mendapat kesan-kesan pendarahan, maka mereka patut memberitahu pada doktor mereka yang mereka adalah pesakit ITP supaya uh, ujian darah dapat dilakukan dan sekiranya terdapat kekurangan platelet, maka mereka patut berjumpa kembali dengan hematologi terojis mereka untuk diberikan rawatan sekiranya perlu. Kita perlu sarankan di sini yang tidak semua uh, pesakit yang mempunyai ATP memerlukan rawatan kerana rawatannya bergantung kepada tahap platelet pesakit tersebut dan juga sama ada mereka pernah sebelum ini mendapat apa-apa pendarahan. -apa sekiranya tidak ada risiko kepada mereka plateletnya walaupun kalau kita tahu tahap nomonya 150 tapi uh, kalau bacaannya dah duduk 50 tapi tidak ada pendarahan tidak perlu rawatan apa-apa kita hanya perlu pantau saja tetapi sekiranya mereka memerlukan uh, prosedur ataupun platelet mereka semakin menurun mungkin kita akan bincang dengan mereka apakah rawatan yang patut diberikan jadi sekiranya anda ingin tahu lebih lanjut tentang ITP, sila hubungi saya dalam Facebook ataupun lalui website saya pakadaraanda.com untuk maklumat lanjut. Ya, yes, sekian terima kasih.